Enggak, tuh, mana lu? Belum mau apa? Tuh, ada bi. Yo, udah cabut, tengok. Udah tuh, tuh. Saya tidak sempat berbuat apa-apa melainkan menarik anak saya yang sedang tidur dalam buaian untuk menyelamatkan diri walaupun ketika itu alang kayu dan zinc jatuh bertimpa-timpa. Itu kata Nurul Fahana Syahidan selepas kejadian ribut yang mengakibatkan 10 rumah di Kampung Pidak 4 Deli, Mukim Jeram Jitra rosak teruk pada Ahad 20 Oktober. Kebanyakan rumah mengalami kerosakan apabila sebahagian bumbung diterbangkan angin manakala alang kayu rumah jatuh ke lantai. Menurut Nurul Fahana, ketika kejadian dia sedang menonton televisyen di ruang tamu selepas menidurkan anaknya Muhammad Ainul Farhan Muhammad Azmi 23 bulan dalam buaian. Thank you.